Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam izasta'ana bika antahu. Ni merangkumi semua walaupun dia non muslim Ni merangkumi semua walaupun dia non muslim sekalipun. Izasta'ana bika antahu wa izastansaraka nasartahu. Apa maknanya? Kata Nabi, kalau dia memerlukan kau punya sokongan, maka berilah. Dan kalau dia perlukan bantuan, maka berilah. Kita kalau sekali dengar sokong, bantu, sokong, lebih kurang bunyi. Tak. Dalam bahasa Arab ni beza ya. Izasta'ana bika antahu itu iaitu sokongan. Kalau dia perlukan sokongan, maka sokonglah dia. Sokong yang macam mana? Bukan kerana dia tu calon. Sokong yang macam mana? Iaitu jiran kita ni kan, kadang-kadang Allah Ta'ala uji dengan musibah. Ada jiran, dia kaya, dia banyak duit. Dia orang kaya. Tiba dengar berita anak dia meninggal, mati lemas di Lombong. Ataupun mati lemas masa mandi-mandi di Port Dickson ke di pantai laut mana kan. Kita pun ziarah dia. Dia pun kereta besar-besar, canggih-canggih. Ferrari, Lamborghini, semua. Kereta hebat-hebat semua. Kita pula hulur duit kat dia RM5. Takziah kak ya. Dia pun, okeylah dia tengok. Terima kasih sajalah. Tapi jauh dalam hati dia, bukan ni yang dia nak. RM5 tu nak beli skru dia punya tayar kereta. Tak lepas. Tak lepas bang. Tak lepas RM5, tak lepas. Yang dia nak apa dia? Sokongan moral. Macam saya ambil contoh ya. Dulu kan Sultan Johor kan anak anda mangkat kan Tengku Jalil kan. Tuan-tuan kalau berpeluang jumpa dengan Sultan Johor, tuan-tuan nak buat apa? Tuan-tuan nak takkan nak bagi duit tuan-tuan. Tuanku ada sikit duit tepi ni. Apa? Dia kaya tuan-tuan semua, kereta mewah-mewah semua, dia bukan mau, tapi dia tak tolak lah, tapi jauh dalam hati dia bukan ni aku nak. Doa daripada rakyat jelata. Moga Tengku ataupun almarhum di kalangan yang diredai Allah, dan Allah kurniakan kesabaran buat tuanku. Begitu. Kalau nak kata orang kaya lah, itu maknanya sokongan. Lagi satu Nabi kata, kalau jiranmu perlukan bantuan, bantu dia. Maksudnya kalau jiran kita ini ada masalah dari segi kewangan, dia orang susah. Katalah suami meninggal ke, ialah orang yang kita kata penting dalam keluarga meninggal kan. Dengar jiran kita, bapa yang meninggal, anak ramai lagi, isteri itu ibu tunggal pula. Jadi apa nak buat? Bagi duit, sumbangan. Rumah terbakar ke apa. Tuan-tuan kalau setakat nak buat perangai macam pertama tadi, tak kena. Tuan-tuan pergi ceramah pula kat dia. Ini semua ketentuan Allah. Dan ini semua Allah. Ini mungkin tak semayang di surau lah tu. Jadi ini balasan Allah. Suami tu pun jenis tak pernah nampak pun. Khairat kematian pun tak payah. Jadi elok sangatlah dia mati pun. La ilaha illallah. Bukan dia sama tu semua. Yang dia nak duit. Sumbangan. Itu yang maksudnya sumbangan. Yang tadi sokongan. Yang kedua sumbangan. Beza. Sokong sama sumbang lain tuan-tuan. Macam tuan-tuan nyanyi satu lagu sumbang. Itu lain pula. Tuan-tuan menyumbangkan satu lagu. Itu lain pula. Nabi ajar. Walaupun kita hidup dalam suasana masyarakat. Walaupun kalau dia non-muslim sekalipun. Non-muslim. Ustaz dia non-muslim tak payahlah. Tak. Nabi ajar tetap. Ada cerita. Nabi Ibrahim alaihissalam satu malam, Nabi Ibrahim duduk dalam rumah, tiba-tiba dia punya pintu rumah diketuk orang. Tong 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 tong. Dia buka. Nabi Ibrahim nampak pak cik ni macam aku kenal. Kenal. Siapa dia pak cik tu? Pak cik tu pak cik hak jenis bila Nabi Ibrahim berdakwah, menyampaikan, dia lawanlah. Dia tak beriman dengan Tuhan lah. Maknanya dia orang kafir lah, kafir. Jadi pak cik tu, tuan minta tolong, saya punya rumah roboh taupan tiup semua, rumah saya roboh, saya tak ada tempat nak berlindung, minta tolong tumpang boleh tak? Satu malam-malam ni boleh tumpang? Dulu kan homestay semua tak ada, jadi nak tumpang satu malam boleh? Satu malam rumah dah roboh. Kalau rumah ada bumbung cabut boleh gagah lagi lah. Ini rumah pun dah royuk semua, tak tolong tumpang satu malam. Nabi Ibrahim, no, tak ada. Pakcik tahu tak, saya dakwah sama pakcik, pakcik tak mau dengar. Pakcik ingkar perintah Tuhan ni semua. Saya tak boleh terima pakcik mau pom tutup. Pakcik tu pun balik.
Pakcik tu pun dah biasa dah, ayat-ayat kong ajar macam tu, dia tahu lah. Jadi peralau-alau dia macam ni, dia tahu lah. Tak apa, tak nak tolong aku, tak apa. Dia orang tua. Budak-budak muda macam tu dengan dia, tak apa. Tak lama lepas tu, Nabi Ibrahim keluar masuk balik. Pakcik, masuk. Hai, masuk je lah. Masuk. Pasal apa ni? Rupanya, ketika mana Nabi Ibrahim tak mengizinkan pakcik tu masuk, Allah Subhanahu wa taala telah menegur Nabi Ibrahim alaihi salam. Kata Allah Taala, "Wahai Ibrahim, sombong betul kamu ini. Pakcik ini walaupun dia tak sembah aku, aku tetap bagi dia udara, bagi dia air, aku bagi dia kehidupan. Engkau apalah sangat bagi sekejap perlindungan rumah saja pun takkan tak boleh bagi." Ah, tu yang Nabi Ibrahim keluar masuk. Tak pakcik masuk ah. Pakcik tu boleh tanya pula, eh tadi tak boleh, masuk je lah. Bos dah marah lah, masuk je lah. Banyak bunyi pula, masuk saja. Dah kena sound tadi, ah okey. Oh itu, maknanya walaupun dia non-Muslim sekalipun, tetap kita kena buat baik.